saya Syira. Saya berumur 25 tahun. Saya berasal daripada Johor dan saya merupakan keturunan Jawa. Saya merupakan anak sulung dari 4 bersaudara dan menjadi seorang anak sulung itu merupakan, memang sangat beratlah untuk I. Memang sangat berat. Segala sesuatu tanggungjawab memang ada pada I. Mula daripada family things dan juga education, goals of life dan everything memang ada untuk pada diri saya lah. Kalau diikutkan family saya ni biasa-biasa. Family I biasa-biasa je. Mak ayah bukan orang berpunya sangat dan kita hidup dalam cukup-cukup makan. Hari ni ada, esok kita kena fikir macam mana. Tambah lagi dengan perangai adik, sekolah dan everything memang sangat very headache lah. Kalau dikatakan kan, parents I macam mana, bukanlah dikatakan ayah I tak ada kerja. Kerja tu ada. Tapi seperti I bagi tahu tadi, macam mana kita nak makan, hari ni ada kerja, esok kita kena fikir, ditambah lagi tanggungjawab, hutang lagi yang nak kena dibayar, loan lagi yang nak kena dibayar. Dan hal tersebut membuat mak I dan ayah I selalu argument pasal ini. Belum lagi dengan tekanan-tekanan saudara-saudara mara dekat-dekat yang tengok macam mana kita dalam kita hidup. Macam mana pun juga mesti ada orang yang tengok kita, jiran ke, hari-hari gaduh. So saya sangat-sangat malu dengan kondisi family saya yang susah seperti inilah. Meskipun saya hidup dalam condition yang macam ni, tapi saya selalu berfikir suatu hari nanti saya tak boleh macam mak dengan ayah saya. Saya tak boleh hidup macam ni. Saya tak boleh anak saya hidup macam ni. Sebab macam mana pun juga susahnya kita kena mencari cara. Dan salah satu cara adalah dengan cara saya harus melanjutkan pendidikan saya sampai jenjang universiti. Itu apa yang saya plan. So macam mana pun juga saya bagi tahu dengan parents saya, mak, ayah, I nak macam ni. Tapi mak dengan ayah saya selalu cakap dengan saya, it's too much. Tak boleh. Sebab adik-adik engkau lagi nak kerja. Siapa yang nakkan kerja lagi kalau bukan engkau? Adik-adik engkau masih kecil. Kalau adik-adik engkau tak sekolah, nak jadi apa? So saya rasa macam, Kenapa parents saya macam ni? Tapi setelah saya tengok, mungkin disebabkan mungkin dia orang tak sekolah dulu. So dia nak saya kerja saja. Padahal sebenarnya kalau mak dengan ayah boleh faham, dengan cara saya masuk universiti, saya boleh buat lebih. So, daripada kecil tu saya memang suka belajar. Saya memiliki markah yang baik. Ya, I memang sukalah belajar bahasa asing, okey, hal yang berbau dengan pendidikan, bisnes dan saya belajar. Alhamdulillah, markah selalu bagus. Cikgu-cikgu sayang dengan saya. Saya merupakan salah satu budak cermelang yang ada di sekolah. Dan seperti yang saya katakan tadi, saya memang nak planning sangat masuk universiti sampai suatu masa, alhamdulillah, saya dapat masuk ke universiti. Dan universiti ini adalah salah satu universiti terfavorit yang ada di Kuala Lumpur. So, I rasa macam, okay, saya boleh buktikan kepada semua orang yang menghalangi mimpi saya untuk masuk ke universiti. And then saya masuk ke universiti ni pun emak dengan ayah memang tak support langsung. Saya kena buat sendiri. Mulai daripada pendaftaran dan segala macam, I memang kena buat sendiri. So saya memang lakukan ini semua daripada basic lah. Daripada A to Z memang I kena buat sendiri. Alright. So dalam satu masa ni kan, masa saya pergi untuk register ni, semua orang ada yang datang dengan sibling, ada yang datang dengan emak ayah dia orang, dengan senyuman. Mana budak-budak yang datang daripada luar negara ke atau daripada luar kota ke, semua datang dengan support. Dan saya boleh nampak tahu emak dengan ayah dia macam mana senyum emak ayah dia nak bagi anak dia masuk ke dalam universiti. Besarnya cita-cita parents dia menengok, okey, daripada kecil kita dibesarkan dan kemudian kita dah besar sekarang. Itu adalah hal yang sangat emosional sangat bagi saya. Sebab saya datang seorang, saya tengok kanan kiri, saya seorang je. Semua orang bawa family. Dan saya rasa macam it's okay. Nampaknya saya kena hidup sendirilah. Dan seperti yang semua ketahui lah macam mana hidup dekat KL, susahnya dekat KL. Masa saya datang, saya memang ada rasa susah sikit. Kalau diikutkan untuk duit PT-PTN saja memanglah mana cukup. Ini KL ni, right? Yang saya rasa macam daripada Johor datang ke KL dengan semua yang very like, macam ni ke KL? Betul ke? Kuala Lumpur. Seperti inilah yang dinampakkan, yang saya nampak. Dan masa saya masuk universiti pun,
Saya berterima kasih sekali saya dapat masuk ke dalam universiti di mana saya dapatkan, saya masuk jurusan management business sebab saya sangat menyukai business dan juga management. Dan macam biasalah student biasanya, so saya dapatkan kawan baru dan juga berjumpa dengan orang-orang yang baru. Ada satu masa kan, saya jumpa dengan KL lah kan, faham-faham je lah. I jumpa dengan satu lelaki, saya jumpa dengan dia dan saya rasa macam mungkin dengan cara dengan dia, hidup saya boleh berubah kot. Di samping saya belajar dan juga saya bertemu dengan beliau lah. So masa kita dah kenal, dekat, akhirnya kita pergi keluar for dating. Selama ni saya rasa macam dia adalah lelaki yang baik. Tak ada rasa-rasa macam something is wrong with him. So saya rasa dia memang yang baik lah, lelaki yang baik lah. And then pada satu ketika kita makan, tiba-tiba saya tak tahu kenapa ada seorang perempuan datang and record phone dia ke arah saya, marah-marah dengan lelaki tersebut. I macam, kenapa? Saya tak ada salah. I fikir macam, why it's happened? Kenapa perempuan ni tiba-tiba teriak yang sangat-sangat tak terkontrol pada masa tu? And orang-orang semua dah tengok kita pada masa tu lah. And baru saya tahulah kalau lelaki yang selama ni dekat dengan I, ternyata dia lelaki orang. Sebenarnya saya tak pernah bayangkan. Itu adalah momen speechless saya ketika I dapat tahu dia lelaki orang. Dan saya sempat viral. Alright? Benda tu sempat viral. Saya tak tahulah kalau korang pernah tengok ke benda tu dekat TikTok kan. Tapi benda tu pernah sekali terjadi dan saya memang malu gila. I malu gila. Dengan wajah saya nampak semua orang macam ini bukannya yang ya. Saya dapat receive banyak persoalan mengenai hal tersebut. Tapi saya memang tak nak jawab apa pun sebab bukan saya yang salah dan saya tak tahu pun kalau dia suami orang. So respon daripada parent I dekat kampung yang dia tahu, ya biasalah jiran-jiran mesti akan bagi report punya. Dan saya tahu macam tu, memanglah jiran-jiran akan cerita dengan mak ayah saya yang saya ni cita-cita kononnya nak pergi ke KL untuk belajar. Tapi apa jadinya sekarang? So mak saya, ayah saya, family saya sampai bencikan saya. So dia orang dah tengok dah. Oh, jadi yang engkau cakap kononnya yang engkau ni nak sambung, belajarlah, inilah, itulah. Kalau aku suruh engkau kerja lagi lebih baik kan? Tapi inilah kerja engkau dengan laki orang. So my parents very disappointed lah. Dan itu adalah masa di mana saya rasa macam, okay, bukan saya yang salah, tapi saya akan buktikan juga kalau saya boleh bertahan. So setelah benda ni berlaku kan, saya dah tak nak kontak siapa-siapa dan saya rasa malu juga. Seperti yang all tahu juga, sebab saya daripada kampung masuk ke bandar. So dia je lah lelaki yang saya pernah jumpa untuk masa tu. The mistake yang saya buat adalah saya gadai maruah saya. Alright? Untuk dia. Alright? Sebab saya percayakan dia. Dan saya rasa dia adalah lelaki yang tepat untuk saya. Saya gadaikan maruah saya. So, saya frustration, universiti baru awal tapi benda ni dah berlaku, I rasa macam semangat tu turun. Fokus saya pada belajar tu dah turun. Sampai masa tahap mungkin sebab salah satu universiti jenama juga kan, ramai kawan-kawan, saya bertemulah saya dengan satu perempuan ni dan dia nampak macam saya ni stres tau. So masa dia nampak, dia contact dengan saya, so dia rapatkan diri dia dengan saya and she's a girl dan mungkin dia tahu perasaan saya pada saat itu. Saya memang sangat disappointed dan sangat memerlukan support. Siapa lagi kalau bukan family? Pada masa tu kita semua memang perlukan support daripada family. Tapi setelah saya nampak dia macam care dengan saya, kita pun satu university, so why not I open my life lah untuk terima dia. So, dengan masa yang macam ni kan, mak dengan ayah saya marah dan segala macam. Kita lost contact. Tiba-tiba mak dengan ayah saya, parents dan family saya contact saya balik just nak untuk saya lebih care kepada diorang. So, diorang tanya saya, so sekarang ni kalau awak dekat sana dah kerja ke atau macam mana, bolehlah bantu family sedikit. Yang dia tak tanya tau, kita okey ke tak, macam mana setelah apa yang berlaku kepada saya. Just diorang tu tanya saya pasal ni je. Boleh tak bantu mak dengan ayah dan keluarga?
3. Memang mungkin diingatkan saya pun dekat Kuala Lumpur boleh bekerja separuh masa kot. So saya cakap, mak, saya memang tak ada duit. Saya memang kerja saya hanya belajar saja. Tapi disebabkan mak dengan ayah cakap very disappointednya diorang kepada saya, dan diorang boleh terima saya kembali kalau saya memang boleh membantu sedikit ekonomi daripada mak dan ayah saya. Okey, kembali lagi dengan teman I ni kan, yang selalu supportive dengan I, selalu bawa saya pergi sana sini makan, selalu memperkenalkan saya, oh inilah Kuala Lumpur. Okey Syira, ini Kuala Lumpur. Dan saya rasa macam wow, Kuala Lumpur very very amazing lah. Dekat sini dia akan selalu bawa saya pergi sana sini, sana sini, sana sini. Dan masa satu ketika tu kan, saya start fikir, saya tak pernah keluarkan 1 sen pun ketika saya bersama dia. Dan dia selalu nampak happy je, dan dia tak kerja. Tapi dikatakan anak orang kaya, bukanlah anak orang kaya sangat. Biasa-biasa je. Sama je. So, saya mula bertanya kepada dia, sebab kita rasa dah macam dekat, kita dah selalu keluar sama. So, ada satu masa tu saya tanya, "You, kenapa you selalu ada duit? Dan kalau saya tengok, awak ni bukannya bekerja." Dan dia gelak pada masa tu. Dia bagi tahu saya, welcome to Kuala Lumpur. Welcome to Kuala Lumpur. Pasal dia macam gelak-gelak je. Tapi dia memang orangnya fun lah. Dia memang very very fun. Dan dia cakap dengan saya, ya, kalau aku nak bagi tahu kau pun takkan boleh buat. Dia cakap macam tu lah dengan I. So, I rasa macam dengan cara parents I yang dah desak pasal kewangan, dan saya pun baru lagi datang di KL, saya tak tahu macam mana nak bekerja separuh masa kan, dengan universiti lagi yang kita hanya ada weekend saja yang kita tak ada kelas. Tapi daripada Isnin sampai Jumaat memang full. Dan saya rasa macam tak apalah, you bagi tahu I lah apa yang you buat, apa kerja separuh masa ke, dekat restoran ke, atau macam mana. Dan dia pun start telling I apa itu pekerjaan dia. Dark side. Mula-mula tu dark side tu saya ingatkan macam penipuan kot, apa. Tapi dia cakap dengan saya, tak, ini kerja dia senang je, mudah je. So intinya adalah engkau rajin posting, engkau dapat. Okay. Dan dia cakaplah dengan saya, apa yang saya tanyakan masa tu, dia cakap je lah dengan saya, kalau dark side ni tempat di mana engkau boleh jual gambar-gambar privacy engkau dan kemudian dibayar. So macam mana tu? So untuk permulaan ni, dia mula-mula cakap dengan I, okay, dah RM50 untuk nak dapatkan gambar-gambar bogel di dalam Telegram. So berapalah, tengoklah kalau ada banyak follower ke, siapa yang ada dalam Telegram tersebut, segitulah saya dapat. So ketika dia cakap benda macam tu, I ingatkan dia bergurau. Tapi dari cara dia cakap macam serius. So siapa yang tak nak hidup macam dia? Pergi sana, pergi sini. Saya pun boleh bantu parents saya kan. So baiklah, saya tanpa fikir panjang, saya ikut. Saya masuk dan dia ajarkan saya dari A to Z. Macam ni cara dia, macam mana cara engkau untuk nak upload gambar engkau. Masa-masa bila? Biasanya masa tengah malam. Masa-masa tengah malam adalah masa di mana yang kita upload gambar kita. So pada masa tu, setelah saya dapatkan hasilnya, saya dapat dan saya shock juga. Oh, mudahnya dekat Kuala Lumpur ni, dekat bandar ni cari duit. Dengan cara just posting gambar-gambar bogel dan just video-video yang macam tu. Dan diorang tak kenal saya, tak nampak muka. Saya dapat banyak like dan saya rasa macam ramai orang yang menyukai figure saya. Dan saya dapatkan banyak duit lah pada masa tu. Dengan duit yang saya dapatkan dengan cara jual gambar-gambar bogel I boleh hantar duit ke kampung. Lepas tu juga money pocket selama belajar di sini. Ada masa satu ketika tu saya rasa macam dengan lifestyle saya yang dah macam ni kan, nampaknya tak cukup. Dan I pun dah boring dah. Upload macam tu kan. Sampai suatu tahap saya plan untuk keluar daripada tersebut dan memulakan service door to door. So mana-mana orang-orang yang menyukai gambar saya akan PM tepi. Kalau memang awak rasa macam awak perlukan something, awak boleh panggil saya. Di masa yang sama juga, buat apa saya nak fikir pasal lelaki yang pernah tinggalkan I kan. So rasa dendam tu ada dan saya rasa macam alright, I think it's better to do this. So, dengan cara macam tu, semakin banyak yang likekan gambar I sapu je. Semua I hantam. Melayu ke tak kisah. Indian ke, Melayu ke, alright, Chinese ke, Mat Saleh ke, semua. Sebab saya nak orang sayangkan saya dan saya nak ada duit juga. Mudah je. It's a very easy way to get money nowadays. Alright, dan saya rasa macam I really happy and enjoy. So, sampailah pada satu ketika, saya melakukan medical check-up, okay, untuk
Dan masa itulah saya baru tahu. Sebenarnya saya tak tahu pun sebab saya rasa badan saya okey je. Saya normal, saya tak pernah rasa panas, saya tak pernah rasa sakit, saya tak pernah rasakan badan saya ada masalah. And masa saya buat medical check up pertama tak ada masalah, tapi untuk yang kedua kali ni, saya buat medical check up, doktor nak jumpa saya langsung. Doktor nak tanya saya langsung dan cakap dengan saya, sorry to say, awak telah terinfection dengan HIV. Itu adalah hal pertama yang saya dengar. And I was like, HIV? What is that? HIV itu adalah, betul ke yang saya dengar ni? Ya, ada 2 line. So, saya memang positif HIV. So, saya faham apa yang saya buat selama ni. Saya tidak pernah menggunakan protection dan akhirnya HIV adalah penyakit yang saya dapatkan dari hasil saya lakukan selama ini. So, disebabkan kerana cerita jalan hidup saya yang seperti itu, I beranikan diri datang kepada Bros Gang TV untuk menceritakan pengalaman hidup saya, di mana apabila korang terdesak oleh apa pun, jangan cuba cara yang mana cara tersebut. Tidak ada di dunia ni yang cara singkat untuk dapatkan segala sesuatu. Semua perlu proses. Apabila kita lakukan sesuatu yang salah, kita akan dapat kifarahnya di kemudian hari. Dan itulah yang terjadi dengan saya. Apabila saya boleh tarik masa, saya boleh tarik waktu, saya nak menjadi, saya just menyesal apa yang saya buat. Sepatutnya saya tak boleh buat benda macam tu. So, nasihat saya untuk semua orang yang di luar sana, terutama perempuan, tak payahlah gunakan prostitution untuk cara mendapatkan duit yang senang. Macam mana pun juga, prostitut benda yang sangat dilarang oleh agama kita dan tidak akan pernah membuat kita bahagia selamanya. Itulah hal yang saya nak kongsikan. Dan satu hal lagi, apabila kita dah terkena HIV, kita akan terkena selama-lamanya.